topik nak jadi kaya. Bila topik nak jadi kaya, semua orang tunduk je. Aku kaya kata. Betul. Dia dua benda yang orang kata. Kalau orang kata kita cantik, kita pun tak adalah. Kalau orang kata kita kaya lagi takut. Cik Siti dia, saya tak tahulah. Dia kaya tak kaya, anda kira lah. Saya ingat dia bayar zakat je, dia RM30,000. Zakat RM30,000. Pernah masa orang tengah kempen supaya keluarkan duit daripada tabung haji. Tabung haji panggil dia. Saya peneman sebagai driver. Tebak tabung haji takut. Tabung haji tak takut orang lain keluarkan duit. Tabung haji takut Dr. Siti keluarkan duit. Dia kata akan merencatkan tabung haji Taiping. Aduh. Tapi memang Dr. Siti bukan saja pandai cari duit. Kajin cari duit. Dia juga pandai jimat duit. Tu yang tak banyak duit suami dia. Alhamdulillah. Tapi tu seronok sebab kerja kita, dalam kerja kita ni, kita cukup makan. Setuju tak? Siapa ada ujung bulan tak tunggu gaji? Siapa ada tak? Ujung bulan dia memang tak tunggu gaji. Dia tak tahu bila gaji keluar, dia tak tahu. Ataupun memang tertunggu. Pergi kat ATM, tak masuk lagi, tak masuk. Betul tak? Anda boleh hapuskan cerita tu, hapuskan sejarah tu, apabila anda buat MBA sungguh-sungguh. Setuju tak? Sebab tu MBA ni, number one, you dah dapat. Banyak orang dapat MBA, tapi dia tak datang untuk kelas MBA. Anda datang dari jauh, dari Sungai Petani, dari Taiping, dari Ipoh. Itu adalah rezeki sebenarnya. Itu memang God given. Boleh bayang tak dekat Bagan Serai ni, ada dekat 6,000 orang India. Berapa orang India ada dekat sini? Satu lah, guna. Guna saja yang berguna. Sorry, guna. But it's true. Ada 6,000 orang India kat sini. Orang India gosok gigi tak? Orang India perlu duit tak? Ini bisnes ni untuk tunjuk cara dapat duit. Dan kita sekarang ni sebagai pemimpin dalam DBG, kita nak tolong anda buat duit. So kalau anda tak datang, anda rugi. Kan? Sebab orang yang datang tadi, dia pun tak, dia tak kira duit dia. Dia tak kira duit dia. Kan? Jadi ini peluang kita. Ada orang tanya saya lah, dia kata, you dah jadi diamond dah lama kan? I became diamond 2005. I started work 1985. And I become GP, I became GP. I started my clinic in Bagan Serai 1990. Boleh agak tak macam mana? Kan? Sebab memang kami tak perlu kerja lagi. Dah capai. Dah capai impian. Ya, sekarang ni, apa yang kami bertungkus lumus buat ialah kami nak bina Ramai Diamond. Tadi saya mula-mula datang, saya tanya Bibi dengan Iwan tadi. Saya kata, what is your ultimate goal? You masuk MBA, nak jadi apa? Akhirnya nak jadi apa? Nak jadi apa? Ni saya akan tanya atas stage ni, di BES esok. You all ni masuk MBA ni nak jadi apa? Diamond. Kuat sikit? Diamond. Saya dengar macam Doraemon. Diamond. Diamond 6 leg 21% dalam kepala dia je. 21% ni angka keramat dia. 21, 21, 21. Mesti 21. Sampai bila-bila 21. Saya 21% pada bulan Mac 1998. Sampai hari ni saya 21%. Tiap-tiap bulan. Setiap bulan. Itu ultimate. Ini kita ultimate. Ultimate maknanya di penghujung jalannya macam mana? Kan? Di penghujung jalan ni lah keselamatan dunia akhirat lah. Tapi saya cakap penghujung jalan MWA ni macam mana? Anda mesti ada letak tu. Anda mesti letak the big goal. The big dream. Kalau anda tak letak yang tu, ada rugilah anda buat MWA tak macam tu. Kan? Tapi sekarang kita tiba 2024. 4 hari lagi. 4 hari lagi kan? Yes. Bye-bye 2023, kan? Bye-bye. So, target kita capai tak? Impian kita capai tak? Hari tu ada orang beritahu saya, dia kali ni saya akan berhenti merokok. Dia buang dah kotak rokok. Tapi sekarang dia beli balik. Ada orang hari tu tumbuk meja, kata saya kali ni mesti kurus, perut kempis. Saya tengok dia macam mengandung lagi. Dahsyat, kan? Dahsyat, kan? Kita bagi tepukan lah. Zaid ni saya jumpa dia dulu-dulu 149. Hari ni dia timbang 114. Korang nampak tak Zaid dah ada tengkuk?
So masing-masing check ada tengkuk tak ada tengkuk. Very important. Kita ada goal. Bila kita ada goal, baru syok. Betul tak? Betul. Ha, kalau tak ada goal, tak syok. Tak goal, tak syok. Kita naik dalam teksi. Teksi driver tanya, cik nak pergi mana? Mana-mana. Kan? Dia bawa pergi hospital. Buat sekretari. Betul tak? Ada naik sampan, bawa kail, bawa jala. Pergi ke laut, orang kata nak pergi mana? Tak tahu. Kan? Nah, tak ada goal. Tak ada goal pergi. Ni saya ambil gambar ni. Siapa yang belum kahwin? Semua dah kahwin? Ah, belum kahwin? Kena kahwin. Lambat tu. You all bayangkan masa kita nak kahwin dulu. Kita prepare sebulan ke setahun? Setahun. Iwan jawab cepat. Hampa jangan tipu aku. Betul tak? Kita tempah dewan sebulan ke? 6 bulan sebelum, setahun sebelum. Setahun. Kita planning, betul tak? Kan? Planning lagi. Orang kata lagi setahun nak kahwin, dah curi-curi keluar dah. Hang Samir ada bawa curi-curi keluar tak? Ha? Betul ke? Betul? Mak ayah pergi kedai. Ni satu dalam sejuta. Yang lain ni aku tak tahu macam mana. Orang tak pergi keluar, mereka keluar juga. Mereka kata kami dah tunang. Ha, ingat apa? Haram, entah tak? Kita planning kan? Betul ni kan? Pelamin tu betul tak? Ha, ada satu orang tu, saya punya saudara, dia nak kahwin. Pelamin ni, dia bagi tahu mak tak payah masuk campur. Yang ni kami buat sendiri. Wah. Dia nak pelamin style dia. Bukan style mak dia. Mak jangan main-main. Kalau pelamin style saya, saya nak masuk 63. Kalau pelamin style anak saya, dia umur 30. Dia nak pelamin macam mana? Ha. Canggih kan? Ha. Betul tak? Ini planning. Habis makan ni, menu lagi. Kena check menu, betul tak? Jemputan lagi. Jemputan VVIP, VIP, jemputan biasa, kawan-kawan dan sebagainya. Betul tak? Planning, betul tak? Macam mana kita nak berjaya, kita tak ada planning? Kan? Semua orang patutnya ada buku dan tulis dah planning. Tulis dah planning. 2024, kita jangan jadi macam set goal dulu. Kan? Dulu orang tanya nak buat apa ni? Tahun depan aku nak kurus lah. Garang tu. Nak kurus banyak mana? Nak turun banyak mana? Sekarang banyak mana? Itu sebabnya. Kan? Sebabnya. Dan peluang kita ni, lagi 4 hari. You know why? Because masa lain takkan tiba-tiba 24 hari bulan Februari kata, apa goal? Diorang tak tanya. Orang tanya masa hari jadi kita, birthday kita. Betul tak? Hari ni siapa punya birthday? Bagi tepukan untuk Diamond kita. Nanti lepas ni tanya dia apa goal dia pula. Dia nak cipta seramai Didi, dia kata. Saya kata dia cipta 21 dulu. 1,000 pun ada orang nak give up lah. Ada orang text saya hari ni nak give up. Oh my God. Kesian. How can you give up? So you ada planning. Kalau you pergi ke, macam semalam saya cakap dalam Zoom meeting kan. Kalau you nak periksa, you ada planning. You ada planning. You kena plan macam mana nak buat. You dah faham dah yang tu dah. You nak buat berniaga, you dah plan dah nak buat macam mana. Apa nak beli, bila nak beli, banyak mana nak beli. Kenapa kita buat MB, kita tak ada planning? Saat lagi nak turun tangga, tangga banyak tak? Hampa naik tangga ni tiap-tiap minggu kan? Ada berapa anak tangga? Hampa tak kira. Ini macam bertukis tau. Berapa? 28. Dia kira. Kan? Kira apa tu? Turun ni pasal apa aku tak ada planning? Pasal apa aku tak ada planning? Pasal apa aku tak ada planning? kena buat macam tu. So, tu saya cakap kan? Your target is what? Diamond. Nanti dekat siapa yang pergi BES ke MUS tahun ni BES MUS, saya adalah penceramahnya. Tahun depan. Saya adalah penceramahnya. Itu soalan saya yang pertama tadi. Kan? Why do you come here? You nak jadi apa? You nak jadi diamond. Kami dulu pun bila kami nak buat, kami nak jadi diamond. Lepas tu Lee Kai Long kata, you must go 21 first. How to go 21? Macam tu kita buat. So, memang. The target is, I will be a diamond. Misalnya, you nak bagi 10 years ke, 5 years ke. Kalau you nak intend
You nak produce satu didi dalam setahun. Setahun ada 360 hari. Maknanya 6 tahun dah. 6 tahun dah. Kan? Didi. Lepas tu anda jadi founders, build satu didi. Tiap-tiap tahun build satu didi. Nak build didi, anda kena tengok kualiti budak tu. Senang je. Bukan pilih kasih. Tak. Bukan pilih kasih. Kalau orang ada cukup kualiti, dia duduk di Sabah. Saya pergi Sabah tiap-tiap bulan. Dulu awal-awal buat bisnes, saya drive sendiri pergi Kelantan tiap-tiap bulan. Saya drive sendiri. Saya tinggal klinik. Pukul 3, saya drive sampai sana 9 malam. Saya rehat pagi esok 2 hari buat program balik. Saya sampai sini, tengah malam. Esok pagi masuk klinik. Tiap-tiap bulan saya pergi ke Sabah. Pergi ke Sarawak. Build up program kat sana. Dua-dua negeri ni kecundang. Saya jatuh. Terkulai saya. Tepuk dari saya. Boleh tak boleh buat MBA? Dr. Steve kata, next. Next step. Kami plan nak ada satu didi di tiap-tiap negeri. Negeri Sarawak tu, saya nak satu didi tu. Kelantan. Darul apa? Darul banjir. Kelantan, darul banjir. Saya nak satu didi je. Kalau macam tu saya buat, ada berapa didi saya? Line. 14 line. Best tak? Why not your duit? Why not your duit? Sekarang tengok, saya pergi Kelantan tengok berapa orang didi line saya pergi. Diamond pergi, you kena pergi. You kena pergi. Naik bas tengah malam pergi, turun sana. Kan? Saya ambil kat stesen bas. Itu dah jadi sejarah. Itu dah jadi sejarah. I tell you. One state, one didi. Can you do it? Yes. Yes, you can do it. You clear je di line didi. Dan fokus satu line. Saja you nak pilih. Perlis satu, Penang satu, dan you round satu Malaysia. Best tak? Satu Malaysia you round. Tiap-tiap bulan you, satu minggu satu tempat ke whatever. Ini kebab tu kami bergerak. Next week saya akan pergi ke Indonesia. Untuk jumpa downline-downline saya di Indonesia. Itu 80% yang ikut seminar tu adalah downline saya. Saya. Tapi oleh sebab dia beli satu glister sebulan je, jadi saya tak dapat lah 20%. Kan? Saya tak peduli. Last lagi saya cerita kat anda, macam mana nak pergi cepat. Nak pergi cepat. Anda akan pergi diamond dengan cepat. Okay. So diamond, your target is diamond. Semua kena sebut yang ni. Dan sebut dengan kuat. Tanda anda setuju. Tanda anda mahu. Kan? Jawab tanya, nak kahwin tak? Manjanya. Nak kahwin? No! Betul tak? Itu ceritanya, nak kaya tak? Tadi pun dia tanya pun tak kuat. Dia hari ni berdega, dia gentle. Dia tak boleh garang. Saya kata, you berdega, tak boleh garang. Diamond. And then before that, you kena pergi 12% dulu. Soalan saya untuk dibawa pada tahun depan. Adakah anda istiqamah 12%? Are you persistently at 12%? In simple word, are you getting $1,000 every month from Amway? Ini bonus dia, kalau you nak tahu. $1,000. You buat overtime dapat $1,000 tak? Suami you dah bagi $1,000 sebulan. Kau tak bagi dia langsung? Atau dia tak bagi langsung? Ha. Jantan-jantan joget ni. Then you go 21%. Terbalik, tendang tu 12%. Kan? Pasal 12% dah istiqamah. Kalau belum, you fokus dekat situ. You fokus dekat situ dulu. Kan? Itulah sebabnya, bukan kami suruh anda jadi 1,000. Bukan nak suruh pergi cakap siam. Kami nak latih, kami berdua orang fikir, nak latih BDG untuk persistent in the business. Itu bagi 1,000. Hari ni ada orang cakap ke saya ingat saya tak boleh pergi. Pada 27 hari bulan, pada hari jadi diamond, hadiah untuk diamond, saya ingat saya tak boleh buat. Aku dengan Siti. Diamond terkengar. Janganlah. Kenapalah jadi macam tu. Itulah penyakitnya apabila tak datang meeting. Hampir-hampir tak datang meeting. Tapi capai 1,000. But you are not doing the business. Kami bukan ajar anda 1,000 sebenarnya. Mesti faham. Di sebalik hikmah, di sebalik situ. Kami nak anda pergi tentuan. Malah kita dah pilih dah calon-calon untuk pergi tentuan. Kan?
Ni patutnya dalam kepala anda. Kalau anda clear yang ni, anda pergi yang ni. Ini angka keramat. 21, 21, 21, 21. Anda buat 21 tiap-tiap bulan, anda founders. Income RM150,000 setahun. Tak percaya tanya Zek. Kami akan pergi. Saya akan pergi, insyaAllah saya akan pergi ke Paris 24 bulan. 24 April saya akan pergi ke Paris. Dan saya akan balik nanti 30. Ha, 30. Tahun ni yang berjaya ikut saya hanya Zaid saja. Tak apa, kita cuba lagi. Dan ada platinum. Platinum adalah langkah pertama untuk jadi diamond. Anda buat jadi platinum, belajar apa jadi platinum. Tahun kedua anda ajar downline anda jadi platinum. Bila anda jadi platinum, bawah anda ada dah 15%. Ada kan? Budak tu you jaga dia. Paling-paling lekeh anda nak jadi platinum, bawah anda ada 12%. Anda jaga dia. Dia diri anda. So anda jadi platinum, lepas tu ada bawah dia platinum. Ini yang Zaid buat dulu, Fifi jadi platinum. Lepas tu Zaid cipta platinum-platinum lagi. Fifi pula cipta platinum-platinum. It's all about being platinum. Being platinum is being 21. Being 21 is... Itu sebab kita ada Go Eagle. Don't miss Go Eagle. Tolonglah. Janganlah koyak hati saya. Kan? Jangan koyak rabak ke hati saya dengan berkata, kami Go Eagle tak boleh. Kami bukan eagle, kami pigeon. Eagle, eagle fly like this kan? Pigeon? Pigeon, comel, cantik. Kami pigeon. Aduh, ya Allah, ya Tuhan. Okay, 2024 berubah. Boleh? Boleh. Yes. So, what will push you? Itu penting. Kan? Kalau saya panggil budak ni, duduk dalam bilik ni, saya ingat siapa pun tak tunggu saya dah. Adakah kalau kita panggil budak ni mari, ngangar mulut macam tu, kita nak beritahu, silakan, birthday girl, pergi dulu. Ada? Sorry, birthday girl. Aku pun lagi dulu. Driver pun lagi dulu. What push you? That is very important. What push you? Betul. Nah. Yvonne ni, dia bertukar kereta baru. Lepas tu dia tunjuk kat saya gambar kereta yang dia idam-idamkan. Ha, macam tu cara dia. You are doing the right thing. So that I can remind you. I selalu hantar mesej kat dia bawah dia. Remember, show me your BMW. Dia minat BMW. Ha. Ha. Saya BMW sebiji nak jual. Siapa nak ambil? What push you? Apa yang menolak anda nak buat bisnes ni? Tengok anak-anak yang lari ni, yang lari ni. Anak-anak ni akan jadi didi anda esok. Tunggulah. Anak saya jadi didi. Ada anak saudara saya, dia lari lebih, jadi didi. Dulu macam ah, kecil-kecil. Eh, anak saya dengan dia sama umur. Eh, anak saya lari sini, lari sana kan. Tepuk rotan dia jadi didi. Yang ni, jalan besar kan, pada besar. Hari ni, ikut api Paris. Masya Allah. Betul tak? Jangan kecil, ambil gambar tu sebaris anak beranak aku tu. Ambil gambar sebaris ni sebelum depan bangun. Ambil gambar sebaris. Ha. Esok kalau betul cakap saya, jangan main-main. Dia tu atas pentas tu. Ni yang comel ni atas pentas tu. Ha. Ha. Jangan main-main. Masya Allah. Sebab panjang umur benda ni akan berlaku. Saya buka center ni, umur dia berapa? Saya buka center ni 1998. Zaid umur dejah berapa? Dejah 2. Belum potong lagi. This story right? No, I'm an old man, man. I'm an old man. And saya tak ada apa kerjaan nak tunjuk sangat. Tapi saya tahu macam mana nak buat. Saya tahu belajar istiqamah macam mana. Saya pernah tersukur, rasa macam nak berhenti. Eh, doktor tahu. Bila saya buat ni, you get, when you do MW, you get new friend, you lose some friend, you get some friend. Betul? Yeah. Ah, ada yang kata, Wan, hang ni apa dah jadi, siapa rasuk hang ni kata. Aku ingat dengan hang kita putus hubungan. Hui. Tapi hang dapat kawan-kawan baru. Betul tak? Betul. Don't worry. When you do MW, you get some, you lose some. Saya banyak tinggal klinik tau. Klinik jual ubat lah. Nak buat macam mana? Tak ada orang ganti. Saya pergi buat program MW. Satu daily pun tak dapat jual. Balik tepuk dia. Ya Allah, betul ke ni? Ha. So you have to be strong. To do MW, you have to be strong. You kena kuat. Ingat, semua orang perlu ubat gigi. Semua orang perlu roll on.
Semua orang perlu itu dan ini. Semua orang perlu duit. The rest are all your people. Selagi mereka ni duduk di Malaysia ni, kita boleh jual. Kena fikir macam tu. Satu sungai petani tu, wakil satu je. So dia balik, dia boleh racun sungai petani. Pernah dengar racun ni? Sebenarnya, eh? Itu saja saya nak racun. Ada, pernah dengar? Ha, peracun tu. Ha, tapi dia bukan peracun perosak, dia peracun penggalak. Ha. Macam saya kata guna kan? Guna dia ada 6,000, saya tahu, Parlimen Makan Serai. 6,000 orang India. Tanya mereka, gosok basuh baju tak? So easy. So easy. So guna 2024, next year lah. Next year you bring people. You bring people. One day you line up 10 people here, orang Melayu semua duduk belakang. India control juga. I tell you, siapa bawa ramai orang, dia control the crowd. Saya pernah tengok Zaid buat kerja ni. Kan? Dulu kita ada big group kan? Zaid mula-mula 4-5 orang, 4-5 orang. Your group organisation very big. Finally, what happened? 70% orang dia semua. Saya duduk kat belakang, Zaid dah control the market. You datang seorang, eh, you tak ada orang you di belakang. Pemimpin datang dengan orang-orang dia. Kalau you buat kenduri, orang datang rumah tak? Tangkap budak tu. Kan? Bila kita buat kenduri, ada orang datang rumah kan? Tangkap dia. Ajak dia. 2024, tak ada lagi nak malu malah lagi. Kan? Tak ada lagi. Malu malah malah. Malaun, tak ada lagi. Cakap dengan semua orang. Boleh tak? Cakap saja. Cakap saja. Untung sabut tiba, untung batu tenggelam. Kan? Ha. Determine tu duit. Maknanya, mesti bagi jadi. The word is, bagi jadi. Saya selalu hantar keadaan, kasih jadi. Betul tak? Kasih jadilah. Kan? Last minute kasih jadilah. Awal-awal saya tak cakap kasih jadi. Ujung-ujung bulan tu. Ni lagi 4 hari lagi. Kasih jadilah. Kan? Bagi jadi je. Kalau you cakap kat saya, you tak dicapai 1,000, apa you buat 20 hari lepas? Then you got to answer me. Saya kena audit sikit. Kan? Saya nak audit sikit. So kalau serius nak meningkat, tadi saya ingat Zaid dah banyak benda yang Zaid dah cakap sebenarnya. Sebenarnya apa yang dia cakap, apa yang saya nak cakap. Kita tak bincang pun. I tell you, 2024, the first thing you kena buat kalau you serius nak buat MBA, dua benda ni. You pergi jumpa upline you. You kena pergi jumpa upline you. Dekat Zaid, sudah-sudahlah. And enough is enough. I want to be 21%. Bila? Pakat dengan dia. Sebelum pergi jumpa dia, WhatsApp saya dulu. Saya nak suruh dia sedia rotan besar sikit. Ha. Kita pegang rotan, sayang anak ke benci anak? Sayang. Sayang anak. Simple. Kalau kita dah tak peduli ke anak kita tu, mana kita dah tak sayang anak kita. So, you nak berjaya, you tengok yang ni dulu. Or you can direct to us. Ingat eh, kami dah 60... Tahun depan ni kami dah masuk 63. Masa untuk kami dah memang tak lama dah. So you kena cari kita cepat. Downline you kena tengok semua, you kena tahu. Kan? Kalau saya tanya you punya Dr. Siti, kalau jumpa dia tanya LOS. LOS. Berapa line you ada sebenarnya? Berapa kedip yang you ada sebenarnya? Antara Lee Kai Long dengan saya 50 line, 50 doktor. Doktor sponsor doktor, sponsor doktor, sponsor doktor, sponsor doktor. Akhirnya satu doktor di Kemunting sudah bagi nama saya, dia sponsor saya. Yang atas semua jadi Doraemon, satu saja jadi diamond. Satu saja jadi diamond. Yang lain semua tak buat. Tak buat. Tak buat tak dapat. Meeting dah jatuh wajib. Wajibkan diri meeting. Saya bukan, walaupun kadang-kadang saya tak cakap dengan semua tak dapat, tapi I know. I know. Kadang-kadang saya nampak, saya pandang. Tengok. Mana budak yang buat kek tu, mari tak? Ha. Itu soalan bukan hari pertama ni. Hang tanya dia apa? Tengah saya tanya, budak buat kek tu mari tak? Maknanya saya ingat kamu. Saya bukan tak ingat. Saya tak ingat. Saya tahu. Kan? Ni mana ni? Budak sedondon tu mana pergi? Ada tak? Hampa tahu tak ada orang sedondon? Kalau main biru-biru duduk. Kalau main kuning-kuning duduk. Mana dia? Tak ada. Ni lain color. Ha, budak sedondon. Tak ada. Ha. Ni hujung tahun ni. Hujung tahun ni, go setting. Nak berjaya, kena serius. Meeting, wajib. Senangnya, tulis kat situ.
Seminar wajib. Kami bukan suruh hangpa pergi tiap-tiap bulan. Kita ada benda yang sangat wajib kita pergi jauh sikit Kuala Lumpur, pi awal. Anwar selalu buat macam tu, Anwar. Kan? Anwar malam ni dia tak ada. Anwar selalu pergi, dia pergi awal pagi. Ni pun pergi awal pagi. Pukul 3 pagi, 4 pagi pergi sampai sana pukul 9 duduk seminar, petang habis pukul 3, pukul 5 balik. Do die. Duit buat saja. Kan? Cari belanja yang paling murah sekali, paling tidak naik bas. I tell you, ni wajib. Seminar ni, Go Eagle wajib. Go 21 kami pilih. Kami pilih, bukan semua orang boleh pergi tau. Ha. Go Eagle wajib, BTC tempat kita congkel permata. Tempat kita congkel pemimpin-pemimpin baru. BTC kami buat tiap-tiap bulan. Kami ada kekuatan lagi nak buat tiap-tiap bulan. Panggil Zaid, panggil Zana, Fifi, Tia, panggil Ashraf ni pemimpin utama kita. Datang turun, perah tenaga, perah pemikiran. Anda kerja bawa orang saja. Boleh bawa tak satu orang? Boleh. Satu orang boleh bawa tak? Boleh. Saya tengok baru 10 orang daftar ni. Saya target 20 orang paling kurang. Now if you don't bring people, then nobody is going to come out. You kena bawa orang. You bagi tahu dia, kita ada kursus keusahawanan. Cakap elok. Jangan tersilap pun. Kat sini kan? Keusahawanan. Ha, business, perniagaan, sunnah Nabi. Ha, cakap apa pun, cangkuih seorang main. Boleh tak? Ha. Bayar RM25 kat sana, bayar RM10 kat dia. Sekadar main. Tentang-tentang, kenapa you main? Syamil bayar saya RM10. Cari orang. Kenapa? Hang mau main orang, hang tak payah cakap. You bring people, you don't have to talk. Let us talk. We talk for you. Kita cakap dengan semangat. Kita nak bimbing dia. Dia naik, you naik. You pujuk dia. You ada lagi beberapa hari lagi untuk pujuk dia pada 28 ya. 30. 30 Disember, hujung tahun. Kita akan buat satu BTC. Mungkin lahir pemimpin hebat daripada BTC. So, bawa orang. Kalau satu orang bawa satu orang, maknanya 20 orang malam ni. Bawa orang. Saya pesan sekali lagi, bawa orang. Kalau tidak, you pun seronok. Saya dah pergi dah dulu, tak payah pergi dah. Macam dia dah abang kan. BTC lah. Eh, saya dah pirah. Saya dah pirah tu. Best tu. Doktor Zaid pun cakap best tu. Saya dah pirah. Tak apa. Saya sekarang dah diamond dah. You dah pergi BTC, you dah faham. Bawa orang. Kerja you bawa orang, bawa orang. Doktor kata buat BTC di Kelantan. Bawa orang di Kelantan. Ada kan? Ada beradik Kelantan. Ada kan? Ada kawan di Kelantan? Ada kan? Pergi, usah yang ni. You bawa duduk diam-diam. Beli apa? Tasbih satu. Allah, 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 Allah. Zikir ya? Ada orang tukang cakap. Ha, lembut ke hati dia. Itu saja. Mudah kan? Kalau anda tak bawa orang, jadi susah. Dia duduk tanya, Zik, macam mana nak cakap? Ha? Susah apa cakap? Macam-macam, susah. Dik kucing yang memang susah lah. Dia orang lama bagi dia cakap. Saya dulu pakai likai lum. I use likai lum. I told him. I said, you nak MW, I tak nak MW. You pandai cakap, you cakap. Dia cakap dengan Dr. Ahmad, dia cakap dengan Dr. Koh, dia cakap dengan Dr. Sri. All my doctors spoken by likai lum, bukan doktor. Saya tak mau cakap. Saya tak tahu. Ha. Dulu kita tak ada BTC macam ni. Sekarang kami cakap. Kami akan pergi Johor buat BTC. Kami akan pergi Melaka buat BTC. Sebab dah ada dah. Dah ada dalam kalender dah. Di sini BTC Keramat kita buat tiap-tiap bulan. KL pun kita buat BTC. Tempat lain bukan tiap-tiap bulan. Update and solution. Apa maksud update and solution? You WhatsApp Diamond. Ha, cakap Diamond, saya dah bincang dengan Didi saya. Saya nak jumpa Diamond, nak tengok macam mana. Ready, tunjuk you punya line. Bawa dalam kertas siap-siap. Mai rumah saya. Mai kita sembang. Sejam kan? Dua jam. Okey lah kan? Mai, kita sembang-sembang ni. Dan solution. Diamond tolong bagi solution. Macam mana nak buat? Bantu anda bukan makna dah ada. Tazmi cakap je dia tak bantu. Bukan makna bantu saya kena duduk atas riba hampa. Bukan. Bantu saya sentiasa close dengan apa nasihat. Orang tak dapat tau. Online punya nasihat. Orang tak dapat. You akan dapat. And satu saja way.
Jangan duk banyak cerita kat saya highway, underway. And no way, only M-way. Satu saja. Kalau anda buat banyak, ingat tak orang-orang naik basikal banyak? Jadi macam mana? Kangkang. Naik basikal dua tiga, naik kangkang terkoyak. Satu, fokus saja. Kan? And you must try hard. Tak dapat, tak apa. Next. Tak dapat, tak apa. Next. Ini yang saya nak cakap pada anda. 2024, study STP betul-betul. Present sekali depan Zaid. Lepas tu mari jumpa kami pula, present depan kami. Kalau you berani. Saya nak dengar, saya boleh bagi anda grading macam mana. Excited macam mana. Ataupun hang tengah betul marketing plan, aku mengantuk. Kan? Ataupun mata bulat tu, betul, macam mana nak buat ni? Tak sabar dah. Nampak tak? Kena belajar. Sebab kalau you beli STP, you boleh randuk saja. STP. Sebanyak-banyaknya prospecting, anda akan dapat orang. Sebanyak-banyak orang yang dapat, banyak akan hilang, tapi ada orang yang tinggal. Akhirnya tiga orang tinggal, dia buat gila-gila, dia jadi diamond. Hang tak jadi diamond. Hang tengok hang punya income macam mana. Upline saya, Emerald Direct. Tiga kaki. Buat MW 40 tahun. Bawah dia sekarang ada dua diamond. Satu diamond di Malaysia, satu diamond lagi ada. Banyak diamond, executive diamond, double diamond, crown ambassador di China. Bawah, Ong Chuan Kee, Parkinson. 29 hari bulan ni, dia akan bercakap di Whale Hotel. Jangan tak pergi. Sebab apa? Orang Parkinson 15 tahun, jadi diamond. Ha. Kita yang sihat, jadi Doraemon. Kena belajar dengan dia. Ha, ini yang saya selalu cakap ni kan. First is the plan. Plan untuk 2024. Tahun MBA berakhir bulan 8. Tak apa. Saya nak dengar anda 12% istiqamah. 21% dah jadi DD. Ataupun anda silver producer. Tahun depan tak boleh panggil-panggil nama tak ada SP, GP. Plan. Plan dengan upline. Plan dengan diamond pun boleh. And then, tindakan. Act on it. Dan jangan lupa, jangan bertindak sekali aja. Bertindak istiqamah. Consistent. And then 2P ni penting. 2P ni penting. One is reporting, pelaporan. Reporting. Berapa banyak STP, berapa banyak berjaya. And then finally pemantauan. Pemantauan is from your DD. DD akan pantau you. Kalau DD tak pantau pun, diamond akan pantau you. Diamond akan pantau. Saya kawan-kawan saya diamond, dia ada 100 DD nak pantau, tak larat pantau. Saya ada berapa DD nak pantau? Ha, diamond-diamond kawan-kawan saya kan. Paklah ada, saya ingat dekat 200-300 DD. Dia tak boleh cakap saya akan pantau. Dia tak boleh. Mati dia. Tapi saya boleh sebab saya tak ramai. Kan? Tak ramai DD. So this is pelaporan and pemantauan. Pelaporan, pemantauan. Maknanya reporting and pantau is what? Pemantauan is what? Observing kan? Reporting and being... Reporting is you. Supervising. Pemantauan tu is... Kalau you perhati baik-baik dalam siapa yang ikut slimming program, itu yang saya buat. Saya plan, you bertindak, you beli barang, you jadi ahli, you beli barang, istiqamah dengan program, and you report to me, you report the weight, you report the step, you report the IF, and then finally, I pantau. Itu yang I buat. Itu yang I buat sebenarnya. Yang banyak berjaya. Dah habis ke, Zik? Panas kot. Saya terasa panas ni. Aduh, sikit lagi. Saya rasa ada sikit ni. Boleh? Tengok, panas hujung tahun, komputer pun boleh rosak. Oh. Boleh, Zik? Okay, anyway. Sekali lagi, kita akan jumpa BTC. Eh? Saya doakan kejayaan anda. Bawa orang. Bawa orang. Itu permintaan saya. Dan anda akan tengok sesuatu akan berlaku. Ha, bermula 2024 dengan line baru. Line baru. Okey, Syam boleh bawa line baru. Ha, bawa line baru. Tak apa. Ha, saya beritahu Zaid, jangan lama-lama sangat line yang tak mau buat. Sebab apa? Kita tak boleh paksa orang. Bolehkah kita paksa orang? Kita tak boleh paksa orang. So tak apa, tak apa. I trust you. I cannot wait for you. I believe you. I cannot wait for you. Kita yakin dengan orang, kita percaya. Semua orang kita bagi harapan. You boleh jadi diamond, you boleh jadi diamond, you boleh jadi diamond. Tapi kami takkan tunggu sesiapa pun. Sebab kalau kita tunggu,
melambatkan perjalanan kita untuk jadi diamond. So never mind, mungkin bukan dia. Sikit lagi kan. You must change. Ini antara ayat-ayat penting saya hujung tahun. Anda mesti berubah. Tak boleh macam dulu lagi. Datang meeting macam biskut. Sekejap ada, sekejap tak ada. Sekejap ada, sekejap tak ada. Macam biskut kan. Ha. Tak boleh. Tak boleh. Berubah. COD. Apa dia? Change or die. Berubah atau mati. Bukan mati, mati hidup ni bukan. Berubah atau you change or you die in the Amway business. Orang tak percaya kan? Dia kata, oh, Amway, I have 20 years already, nothing happen. Sabun juga beli. You tak datang meeting, you tak datang seminar, you tak datang. Please lah, block your date. Block your date. 29-1, block your date. Ipoh, kita pergi Ipoh. Cari jalan pergi Ipoh. Ipoh jauh kan? Pak, kena jauh ke? Ha, ingat kena 14 jam naik ke Batu Bang. Ipoh jauh ke dekat? Samir boleh kata dekat. Dekat sangat. Dia kata. Dia peduli apa Samir? Dia peduli apa? Dia pada Sungai Petani. Kalau kita mari ke Sungai Petani? Saya tak tahu. Mai ke? Sungai Petani mai ke? Guna. Sungai Petani. Orang sudah balik. Dia pukul 2 pagi sampai. Hebatlah. Hebat. Itu yang saya kenang. Kalau dia istiqamah. Pergi tepukanlah untuk Samir. Bukan dekat. Bukan dekat. Kan? Longgak. Kalau tak. Kalau di. Kan, kita pun longgak. Bukan saja dia positif, bini dia positif, dia angkut semua rakyat jelata, rakyat dia, negeri dia semua punya semua puteri. Nampak ya, tak ada putera. Change or you die. There is no elevator to success. Itu sebab saya kata apa tadi? Meeting, seminar, Go Eagle, 12%, 21%. 12%, 21%. Bila nak pergi 12%, rasa 3%, lepas tu pergi 12%. Tanya upline, orang baru tanya upline macam mana nak pergi 12%. In your hands. Saya tak boleh paksa anda. Minta maaf lah. Kan? Kadang-kadang saya agak kasar sikit. You tahu tak macam mana saya buat Amway nak jadi diamond? Slide ni saya guna sebelum jadi diamond. Masa saya jadi Didi. Slide ni. Sehingga Amway satu kata kat saya, Doc, you got no choice. I always tell myself. Saya selalu beritahu diri saya, walaupun saya ada banyak klinik, saya kata, I got no choice. I must be a diamond. I have no choice. So you change 2024. Buktikan pada dunia ni. Balik doa kuat-kuat. You can do it. Thank you very much.